Isu berkaitan 101 projek yang dianugerahkan menerusi rundingan terus semasa pentadbiran Pakatan Harapan tidak perlu dipolitikkan. Itu kata Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz. Perincian lanjut kita terus bersama rakan setugas Harits Ashraf Hasnan. Baiklah, terima kasih rakan setugas di Bukit Kewangan dan pastinya hari ini berlangsungnya iaitu pelancaran dana penjana nasional di Suruhanjaya Security Malaysia SC di mana di lokasi di mana saya berada pada ketika ini. Dan pastinya selain daripada kita nak bercerita berkenaan dengan dana penjana nasional ini, pastinya isu yang mendominasi di peringkat nasional tidak akan dilepaskan oleh wakil media yang hadir hari ini untuk mendapatkan respon daripada Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul, di mana isu berkenaan dengan projek 101 projek terus menjadi perbualan hangat bukan sahaja dalam kalangan warga media tetapi juga di media-media sosial juga ramai yang menceritakan ataupun mempersoalkan berkenaan dengan isu tender secara terus ini. Dan di mana Menteri Kewangan sebenarnya hari ini menjawab bahawa isu berkaitan 101 projek yang dianugerahkan menerusi rundingan terus itu sepatutnya semasa pentadbiran Pakatan Harapan tidak perlulah dipolitikkan, di mana beliau berkata selaku individu yang bertanggungjawab terhadap isu perbendaharaan negara, beliau hanya menjawab soalan yang dikemukakan oleh Ahli Parlimen Pontian Datuk Seri Ahmad Maslan. Ujarnya, Seksyen 6-1 Akta Tata Cara Kewangan 1957 membenarkan rundingan terus sekaligus tiada sebab untuk perkara itu dipolitikkan. Dan kita dengarkan petikan media sempat doorstop beliau sejurus selesai program hari ini. Kita dengarkan dahulu apa kata beliau. Banyak lagi permintaan daripada semua pihak, ramai pihak untuk list ini dikeluarkan. Jadi saya, in the interest of transparency, kita di Kementerian Kewangan telah buat keputusan untuk mengeluarkan list itu yang 101. List itu adalah berdasarkan fakta. Ia bukannya berdasarkan siapa yang negosiat, bila dia sign. Tapi kalau kita lihat betul-betul, itulah data dan fakta yang ada yang menunjukkan LOA ataupun letter of award yang disign pada masa itu. Pada masa Pakatan Harapan lah. Jadi itu saja yang saya nak sebut mengenai ini. Saya rasa ini tidak perlu dipolitikkan, ya. Ini fakta saja. Bila rindungan itu bermula, bila ini semua itu bagi saya adalah apa isu-isu yang boleh di explain by everybody, right? But to me just that's the facts, right? That is what happened. And I am responding to a question in parliament. And subsequently saya respond pun daripada soalan yang diminta. Baik, kalau kita lihat kepada isu ini, pada Isnin lepas, Tengku Zafrul dalam persidangan Dewan Rakyat memberitahu rekod telah menunjukkan Kementerian Kewangan ketika diterajui Lim Guan Eng sebelum ini telah meluluskan 101 projek berkenaan secara rundingan terus, di mana namun beliau menjelaskan dalam keadaan tertentu kaedah perolehan secara rundingan terus dibenarkan dengan kelulusan Kementerian Kewangan berdasarkan kriteria tertentu seperti melibatkan keperluan negara yang mendesak. Dan pastinya beberapa lagi isu lain termasuklah berkenaan dengan dana penjana nasional ini. Bagaimana 1.2 bilion ringgit dapat membantu memacu kembali ekonomi negara akan saya kongsikan dalam buletin awani yang seterusnya, termasuklah perincian dalam awani 7.45 malam ini. Sekian saja dahulu, lintas langsung dari Suruhanjaya Security Malaysia, kembali ke Bukit Kewangan